Assalamualaikum. Hari keempat di Kashmir dan juga hari kelima di India. Ni suasana pagi kat houseboat kita. Nama houseboat kita ialah Shahnama. Dan juga kat sebelah kita ialah Queen of Africa. Hari ni lawatan kita nak pergi ke Sonamak, 60 km. Tapi perjalanan 60 km tu ialah 2 jam. Kita akan melawat gunung kat sana. Pagi tu, on the way ke Sonamak tu, kita akan singgah kat kedai dulu yang jual leather. Sebab ada 2-3 orang yang nak beli leather. Kemudian kita akan teruskan perjalanan kita, lunch. Kemudian baru kita pergi ke Sonamak. Jalan ke Sonamak kita baru tahu tutup. So kita akan discuss dengan guide sekejap lagi. Kemudian baru kita tahu macam mana status dia nak pergi mana hari ni. Sama ada nak pusing-pusing kat tempat lain ataupun pergi shopping. Okay, kita dalam boat sekarang. Daripada boat house ke jalan. Hai, kita pagi-pagi tengah cari orang jual barang semua. It's okay, thank you. Thank you. Banyak jualan dia pagi ni kat sini. Hari ni hari keempat kita travel. Ni ada jual sikat cantiknya. Kita tak dapat pergi ke Sonamak sebab sana tengah hujan, banjir, tanah runtuh semua. So kita berhenti berbincang sekejap kat tepi ni. Lepas tu kita buat decision untuk pusing ke Srinagar sahaja hari ni. Kita akan pergi ke Masjid Jamak. Yang situ masjid tu berumur 400 tahun. Ada seorang customer beritahu dia memang dah lama nak pergi ke masjid tu. Memang sebelum di Malaysia lagi dia beritahu nak pergi ke masjid tu. Alhamdulillah cita-cita tersampai. Kak Sam. Dan juga kita akan bawa ke satu lagi masjid yang ada janggut Nabi. Dan kita akan makan ke Mas Wan punya restoran. Kat situ ada 80% kambing dan ayam juga. So ni grup kita 14 orang. Dan kita tengah berbincang kat sini. Tapi alhamdulillah kita semua happy dah tak pergi Sonamak. Tapi kita pergi melawat tempat-tempat menarik kat area Srinagar dan juga Dal Lake ni. Kita singgah kat masjid ni. Masjid ni dikatakan ada janggut Nabi Muhammad. Dia sebenarnya simpan kat masjid lain, tapi disebabkan oleh di kawasan ni banyak Islam, dia rasa selamat simpan kat sini. So dia simpan kat sini. So ni burung-burung. Okay, jagung. Mau beli jagung. What is the name of this mosque? Dargah Hazrat Bal. Dargah Hazrat Bal. It's a special mosque in Kashmir. Here we have the beard. You know our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his beard. One piece of beard is in this mosque. We have bought that from out of state, like from like Rajasthan side. From that place we bring in this mosque. So since that time till now it's in this mosque. Mereka tengok meh?
Yang kacir. Kacir apa rasa? Rasa tangan. Kita di Badal Wire Garden. Badal Wire Garden in Kashmir. Wah, tenang garden ni. Ni ladang kat Kashmir. Sebab hari ni salji semalam, tak boleh pergi ke Sonamarg. So kita spend masa kat bandar-bandar Kashmir ni. Tadi kita dah melawat satu masjid, dan hari ni kita akan bergambar kat area sini pula. Kita tengok orang tu, dia buat sewa baju. How much this one? Only 200. 100? 200 Indian. 200 Indian. Per person. Per person. You have four design for men? Yes, sir. For men or woman? Yeah, yeah, woman. Woman only. Woman and man. Can I see the men design? Come for. Okay. Okay, tengok sana. Kita bergambar dengan baju-baju lokal ni. This is for man, sir. Oh. And You have big size for me? Yeah. Assalamualaikum. Hari ini saya sekarang berada kat Badaswari Garden. Inilah pemandangan kat sini. Tetamu kita semua tengah berjalan, bergambar semua. Saya memakai pakaian tradisional kat sini. Kita pusing kat taman dulu. Saya akan tunjuk pokok-pokok kat sini, dan saya lah salah satu bunga kat sini. Bibi aku. Dan sana ialah pintu masuk dia. Kat situ pintu masuk. Almond. Okay. See the almonds. See, this is the almonds. Oh, but this one not ready yet. Not ready yet. Yes, yes. It will take a time to get ready. Allahuakbar. Ni ialah ukiran Allah di batu kat sini. Cantik kan? Korang tengok kat sana ada bukit yang ada apa tu, ais? Gunung yang ada ais, dan juga belakang tu ada tasik. Cantik sebenarnya ni. Ni ialah sejarah Badal Wire in history. Dibina pada 1597, sepanjang 3.5 meter 3.5 mil batu. Kita lalu kat kawasan kalau ke kawasan yang berbanjir sini. Inilah kawasan kubur terbesar di Kashmir, yang berada Malakat. Kita sekarang berada di Jamia Mosque, dibina pada 1402, dan boleh masuk sehingga 33,333 orang pada satu masa. Dan kita akan ambil group photo kat sini dulu. Ini baru kita masuk ke dalam. Okey, Masjid Jamia ini dibina oleh Sultan Sri Iskandar Shah pada 1384.
dan saiz dia ialah 381 kaki lebar dan 384 kaki panjang. Dan masjid ni seluas 146,000 kaki persegi. Tak berhenti bunyi horn dia. Ya Allah. Teres aku dengan bunyi horn. Ini jual ikan. Macam ni jual ikan. Kata hidup lagi weh. Lepas beli baru dia sembelih terus. Sini ada kawasan-kawasan ni jual ayam RM150 bersama dengan RM9 sekilo. Sama harga Malaysia lah. Ni ialah kawasan Jamiyah Mosque. Banyak anjing kat sini. Kau lalu pun dia duduk ni. Tapi lalu tepi. Ni rempah-rempah yang ada kat sini. Bunga kering dan juga buah kering. Beli apa tu? Beli apa? Iqbal, kawan saya. Oh, Iqbal. Ni jual ikan ni. Ni restoran kita lunch hari ni. Mughal Dabha Restaurant Taste of Nation. Mazwan dia lah sejenis makanan kat sini. Ni ada jeruk kat restoran ni. Ni buah limau, buah bawang. Ni restoran kita. 10 orang kat sini dan 4 orang kat sana. Kita punya nasi hari ni chicken lamb biryani. Banyak ni lauk semua ni. Makan. Cuak lagi ke? Dah okey dah. Kena prank cakap salah isi borang form dengan Kak Ida. Siapa punya idea? Oh, Aiman punya idea lah. Aiman memang apa sangat. Aiman dengan guide. Ni albaik tapi dia punya menu dia bukannya ayam goreng. Ada tandoori chicken, tandoori mushroom, barbecue. Aku pun tak tahu sama ada ni albaik betul ke tidak. Tapi jalan dia tengoklah. Tengah renovate jalan. Aku tak tahu tu albaik betul ke tidak. Sama ada kopi ori ataupun. Sebab kalau kat Mekah, dia ialah ayam goreng sahaja. Ni kita ke sini. Oh. Okey, saya tengok ayam kat tepi ni. Oh. Ayam dengan ikan. Okay, kat sini ada jual chicken tandoori. Dan situ tengah masakkan ayam. Dan sini kedai ayam warna kuning dan juga warna merah. Ayam goreng. Ni market kat sini. Tadi kita beli air limau tadi RM60. Tapi kita share sampai 6 orang satu gelas tu. Sebab dia buat limau pekat kan. So sedap lah pekat. I love Kashmir Kulhat Tandoori Chai. So kita akan berhenti kat sini untuk try chai. So aku lepak minum kat sini. Nampak macam cafe meriah sikit. Dia punya menu pun macam meriah juga. So aku tak tunggu lagi aku dapat mana. Sekarang cuaca okey, kita akan naik Shikara balik ke hospital kita. Kita total semua 14 orang, kita akan guna 4 Shikara. Sebab satu Shikara untuk 4 orang sahaja. Ni Shikara dia tengah beratur dengan keadaan elok. Dan aku perasan ramai jual panipuri. Ok,
sini ni. Okay, naik-naik and then gerak. Okay, 4 orang dah gerak. Ini ada nak lagi. Tunggu lagi nak gerak. Kau tinggalkan aku. Hilal, Bilal Barbecue is coming. Belakang dia ada kedai buah. Oh, how much that? Chicken, fish, kebab, panir, mushroom. How much? Oh, ada price list. 20 piece. Okay, ni price list dia. Oh, maham eh. Tu berapa ya shopping ke? Shopping. Ha? Kita ambil matang kebab. Yang mana matang kebab? Fish. This one fish. Fish. Mutton. This one chicken. Mutton. Boleh lah. Mutton. How many piece? 20 piece. Huh? 20 piece, one pallet. One plate. Okay, one plate. 20 piece. 20 piece? Apa pura makan? 20 piece. Okay. 20 piece, one pallet. Okay. Assalamualaikum. Eh, mana ujian buah ni? Pakcik! Nak beli buah? Ha? Red melon ke watermelon? Okey, kita beli. Tak nak beli buah. Nak beli buah, rojak buah. Ha, rojak buah. Oh, okey. Tak ni nak beli buah ni. Sialan, buk nak beli buah. Aduh. Okey, kita beli rojak buah RM250 dan juga mutton kebab RM500. Lepas tu kita makan sambil tengok pemandangan kat sana. Ni kedai menjual. Bila kita dah berbelah dah, ni kedai buah. Terima kasih. Rojak buah. Kita beli kebab, mutton kebab RM500. Oh, memasak dia pegang-pegang macam tu pula. Tak apa, kita makan je. Oh, dia potong tangan macam tu. Oh, tak apa, kita makan je. Ni kita order mutton kebab RM500 dan juga rojak buah RM250. Yes. Ori. Banyak sangat seaweed kat sini, so dia kacau-kacau untuk buang. Kali ini. Video. Yeah. I take video. Coming. Welcome. Bagi dia duduk sini. Tak apa, duduk lah. Tak apa, duduk lah. Ya, jangan kita. Ya, kita. Nabi muka Trevor Arshid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. How are you, brother? I'm good. Assalamualaikum. Assalamualaikum. This one, but the flight was already booked. Yeah, okay. So cannot do anything. No, because otherwise, yeah, 7 nights. I think 4 nights is
4 night is perfect for us because we went to one city tour and then we go to Pahaga, Sonama and Gombak. Sonama we couldn't go today because of the 2 nights. 2 nights only for Andalusia. We arrived on 27th of April, 29th departure. Oh, no. Meaning our that program group was in this house group. So meaning for our program 4 nights is better than other agent 3 nights and 2 nights. Yeah, but your program is 1 night extra. Oh, we have 1 night extra. Yes, you have 1 night extra compared to others. But our price is similar than the others. Maybe you have heard in the news there was flood. Yeah, it was flooded. It's a very bad. There were floods over there as well. Yeah. But I mean the contrast of the temperature is huge. Yeah. If you have no electricity here also. Okay, ni heater kita, gas dengan mesin dia ni. Dapur dia. So kita duduk kat sini lah. Ni ada orang datang jual. Apa panggil ni? Handicraft. Selamat bercuti.com.